Last class kita stop dekat uh, how to find ER Eh sorry sorry How to find inverse ada tiga cara uh, Untuk cari inverse adjoint Okay adjoint yang panjang-panjang tu kan yang ada rumah besar Ada positif, negatif positif, itu cofactor Lepas tu untuk mencari in, uh, untuk mencari inverse daripada adjoint Okay sekejap contohnya sikit Okay adjoint So kita ada formula Inverse equals to. apa dia? Adjoint method nak cari inverse apa formula dia? One over determinant adjoint One over determinant Darab adjoint. Thank you Adiba. Okay, so adjoint adalah cofactor transpose. Cofactor tu yang mana? Yang rumah besar tu. Dalam rumah besar tu ada bilik kecil-kecil tu. Ada sembilan bilik dan depan dia bilik dia semua ada positif negatif. Okay itu adalah adjoint. Then uh, method kedua yang kita belajar untuk cari inverse adalah menggunakan properties AB equals to KI. Okay contohnya kita darabkan AB kita dapat dalam bentuk identity. Okay identity. So apa yang kita akan buat contohnya soalan nak cari A inverse kita akan darabkan A inverse sebelah kembar. Ingat lagi saya cakap kita darabkan sebelah kembar dia so that kita boleh hapuskan dia. Okay so A inverse A B because tu K A inverse I dan hari tu saya ada cakap kalau kita darab A inverse dekat depan dekat sini kat hujung sepatutnya A inverse pun kena ada dekat hujung dekat sini. Tapi kalau kita ada number, number akan always di depan. So tak adalah dia mengganggu. Tapi kalau kalau ada matrik lain kita tak boleh nak selit dekat tengah-tengah. Dia kena ikut kedudukan dia. Kalau hujung kanan, hujung kanan. Kalau hujung kiri, hujung kiri. Okay so itu adalah cara untuk cari inverse menggunakan uh, properties. Okay so hari, uh, ada satu lagi cara ERO. Cuma ERO uh, saya tak nak tunjuk lagi. Uh, kalau sempat kejap like hujung sikit ataupun kalau tak sempat saya akan bagi video menggunakan ERO. Okay. So hari ni kita akan masuk kepada the last part of chapter 4 system of linear equation. Ha uh, ni eh matrices system of linear equation. So basically apa yang kita akan buat adalah kita akan tukar kita punya soalan yang panjang-panjang macam ni kepada bentuk matrices. Okay so bila kita dah tukar kepada bentuk matrices kita akan cari what is the value of x, y and z. So basically kita nak cari nilai unknown x, y dan z menggunakan kaedah matrices. Tu je. Okay. So macam nak cari kita akan menggunakan kaedah yang kita dah belajar lah. Sama ada inverse, eh sorry. Sama ada adjoint ataupun properties. So kita tengok pada question 14. A curve y equals to ax square plus bx plus c where a, b and c are constant. So kita tahu a, b, c constant maksudnya a, b, c adalah number. Okay. So passes through the point. 2, 11, negatif 1, negatif 16 and 3, 28. By using the above information, construct a system containing three linear equation. So, apa yang kita akan buat, daripada equation kita, Y equals to AX square plus BX plus C. Kita akan substitute these three points ke dalam equation tu. Okay, so for example we have equation, eh, we, uh, we have point 2, 11. Agak-agak nak masuk 211 tu dekat point mana ya? 211 is a point. So bila kita ada point, kita akan masuk point kita dekat dekat mana? X and y. X and y. Yes, thank you. X and Y. Okay. So X, Y. So kita akan substitute X and Y into our equation. Y equals 2. So kita akan dapat. Okay. 11 equals to A 2 square plus B times two plus C, so kita akan dapat Ini saya terus tulis je lah eh kita tak kira-kira lah mana eh ha, ni. so kita akan dapat 4A plus 2B plus C equals to 11 Okay, settle, ni first one so next kita substitute pula point kedua, negative 1 negative 16 so, masukkan je negative 16 equals to a times negative 1 square plus b times negative 1 plus c. So kita akan dapat equation ni adalah a minus b plus c equals to negative 16. So this is the second equation. Linear equation. Okay so ada lagi satu point. 328. So substitute 328. 28 equals to a times 3 square plus b times 3 plus C Then kita akan dapat jawapan 9A plus 3B plus C equals to 28 Okay so dah ada tiga equation Okay so dah jawab lah soalan yang A ni Sebab kita dah construct tiga linear equation Okay so sekarang B express the above system as a matrix equation. So maksudnya kita akan menggunakan ketiga-tiga equation untuk membentuk matrix. So bila kita nak membentuk matrix, kita akan ambil coefficient bagi setiap A, B dan C. Kita akan ambil setiap A, B dan C. Lepas tu kita akan jadikan dia matrix. Okay. So dia akan jadi 4, 2, 1. Okay 4, 2, 1 ni ambil dari mana? 4, 2, 1. Okay. So, next. 1, negative 1, 1. Okay. Lepas tu, row ketiga. Apa nama dia? 931 Yes, betul tu 931 Okay, so ni metrik dia Coefficient bagi setiap A, B dan C Okay, lepas tu kita, Barulah kita letak A, B, C equals to Okay yang equal ni kita letak yang dia punya right hand side 11, negative 16, 28 Okay dan sebenarnya kuat-kuat lah macam eh kenapa buat jadi macam ni Okay sebenarnya dia macam ni lah Macam kita darab matrik biasa Bila kita darab matrik kita akan ambil Row darab, darab kolom kan So bila row darab kolom kan benda yang sama 4 darab A plus 2 darab B plus C equals to 11 Benda yang sama. Cuma kita just tukar daripada tiga equation tu kepada bentuk matrik itu je. Okay, so kita tukar bentuk matrik dalam bentuk S matrik A x equals to B. So, this is our A x equals to B. Okay, so dan question B baru dia kata find the inverse uh, inverse matrix of A by using oh sorry saya tunjuk soalan find the inverse matrix of a by using adjoint matrix method hence obtain the value of a b and c okey tadi kita dah tukar daripada soalan kepada tiga equation lepas tu daripada tiga equation kepada bentuk matrix a b equals to x a a x equals to b okey lepas tu dia kata find the inverse of matrix by using adjoint matrix method saya tak tunjuk secara detail sebab saya dah buat Okay, so Okay. Kita tengok sikit balik lah. Revise balik. What is. Uh, macam mana nak cari. Um, cari apa eh. Inverse menggunakan adjoint method. So ni A kita tadi. Daripada atas tadi. 4 2 1. 1 negative 1 1 9 3 1. Ni. Lepas tu kita pun. Kita tahu formula untuk cari ad, uh, A inverse daripada adjoint adalah 1 over determinant times adjoint A. 1 over determinant times adjoint Okay So Boleh kan saya tak fokus Kepada benda ni boleh. boleh tak Okay Sebab ini saya dah ulang dah hari tu Last week pun saya dah ulang Lepas tu saya dah buat video juga Okay So yang ini cara menggunakan nak cari inverse. So kita pun cari determinant dapat 12. Kita dah cari cofactor pun sama juga. Cofactor adalah rumah kecil-kecil yang ada positif, negatif, positif, alternating positif, negatif, positif. Kita ada cofactor. Lepas tu kita cari adjoint. Transposekan cofactor kita yang warna hijau tu. Kita transposekan dia row tukar kolom, kolom tukar row. Okay then kita masukkan dalam formula. Kita dapat A inverse sama dengan yang yellow ni yang saya dah highlightkan tu. Negatif 1 over 3, 1 over 12, 1 over 4 dan sampai 1 over 2. Itu adalah A inverse. Okay, so kita dah cari A inverse. Kita tengok balik soalan. Okay. Hence. Mana tadi soalan? Okay. Hence, obtain the values of A, B and C. So, sekali lagi saya beritahu. Kalau soalan tu hence, maksudnya kita akan gunakan Uh, value yang kita dah ada Ataupun kita dah cari A inverse tadi kan So kita akan gunakan value A inverse Untuk cari value A, B and C Okay, from equation A, X equals to B ni Ni Kita nak cari nilai A, B, C A, B, C kecil ni adalah pada X So maksudnya kita kena tinggalkan X sahaja dekat sini So what we need to do Untuk hilangkan A pada X tu Darab A inverse. Darabkan dengan A inverse. Yes, thank you Adiba. So kita akan darabkan A inverse. Okay, asalnya AX goes to B. So kita akan darab A inverse dekat sebelah A. So dekat sini pun mesti A inverse dekat sebelah B. So A inverse darab A jadi apa? Identity. I, identity yes very good So dia jadi IX tapi Bila identity kan kita tak payah tulis Melainkan kalau kita ada number sahaja So X equals to A inverse B Okay so kita dah ada inverse tadi kita dah cari tadi menggunakan eh So saya tulis sahaja. So X adalah ABC. Okay so saya ingat saya ingat dah tak apalah. So what is our A inverse tadi kita dah kira negative 1 over 3, 2 over 3, 1, 1 over 12. Nanti betul lah kan? serius korang kira sendiri kan eh? dia punya dia punya adjoint tadi kira balik sendiri. Saya tak nak fokus yang tu saya nak fokus cara untuk cari x, y dan z. Okay, so B, B yang mana? B yang dekat atas ni. Okay, ni, this one. So, darabkan dengan 11, negatif 16, 28. Okay, so kita pun kira macam mana kita nak kira. Macam biasalah, darabkan row, darab, column. So, dia akan jadi negatif 1 over 3. Sinilah kat tepi lah, saya tulis tak muat lah. Okay negative 1 over 3 times 11 plus 1 over 12 times negative 16 plus 1 over 4 times 28. Ini untuk row 1. Row 2 ha, pun sama. Sal, uh, tambah je balik. Minus 5 over 12 times negative 16 minus 1 over 4 times negative 28. Okay, third row 1 times 11 plus 1 over 2 times negative 16 minus 1 over 2 times 28. Okay, so kita kira, kita akan dapat nanti dalam bentuk matrix 3 times 1. So dia akan dapat 2, 7, negative 11. Okay, dah siap ke? Soalan nak apa tadi? Nilai A, B dan C kan? Dia bukan nak dalam bentuk matrix. Dia nak what is A, what is B, what is C. So, bila kita dah cari, kita kena keluarkan So A equals to 2 ha, Ikut je lah A equals to 2 Then kita dapat B equals to 7 C equals to negative 11 Dah siap Question 15 The following table shows the quantities And the amount paid For pens bought from Three shops So we have shop S, T and U And we have pen uh, Pilot, kilometrical and paper mate And for uh for each pen bought from shop S, T, and U we have the price, okay, and the amount paid. Okay? So amount paid uh, for the total from shop S, T, and U. So given the price in RM per unit of pilot, kilometrical and paper made B X, Y, and Z. So XY and Z will be the price. obtain a system of linear equation to represent the given information. So since soalan dah bagi tahu x y z akan jadi untuk pilot, kilometrico and paper mate. So that will be our x y z. So kita akan cari dia punya equation. Okay, so kita akan baca equation daripada sini sebab kita ada total bagi setiap s, t and u. So our first equation is x plus py plus 2pz equals to 18. The second one is x plus qy plus 3qz equals to 31. Okay, tengok, uh, kita nak cari equation ni, tengok pada table kita yang saya dah highlight kan tu. So, contohnya untuk shop u, so 1x, so dia jadi x lah. So, x plus ry plus 4rz to 37. Okay. So, kita dah dapat equations, uh, linear equations untuk represent information kita. Okay. So, now question B. Write the system in the form of a matrix AX equals to B where X is XYZ. So, sekarang apa yang kita akan buat? Daripada equation kita tadi, kita akan tukar kepada bentuk matrices. So, kita akan tengok pada coefficient X, Y and Z kita. Itu yang akan jadi kita punya matrix A. So, semua yang depan X, Y, Z tu kita akan ambil. Okay, so dia akan jadi. 1, P, 2P. 1, Q, 3Q. 1, R, 4R. R. Okay. So, ni adalah matrix A. So, now kita ada X, Y, Z. Equals to, equals to yang dekat right hand side tu. 18, 31, 37. Dan sebenarnya semua ni, kalau kita darabkan balik. For example, kita darabkan this one dengan this one. Okay, kita akan dapat balik benda yang sama. Okay, so 1 times X, dapat X. P times Y, so dapat PY. 2P times Z, so 2PZ. Akan dapat balik benda yang sama. Okay, so daripada sini kita akan dapat... Matrix A X equals to B. Okay, now question C given minor A11, A21 and A 22 Two of Matrix A is 9, 12 and 18 respectively, find the values of PQ and R. So from matrix A, okay, so many matrix A. Kita? So matrix A kita tadi, one P two P one Q 3Q 1 R 4R Ok So And apa lagi yang kita ada Kita ada M11 Minor 11 equals to 9 M21 equals to 12 M22 equals to 8 okay. so macam mana nak kira minor Kita akan kira minor Macam kita buat uh, Kita dah pernah buat Ok for example M11 So kita akan tutup row 1 dan column 1. So, yang tinggal adalah Q R 3 Q 4 R. Okay, ni M11 eh. M11. So, equals to 9. Okay, so macam mana kira yang dekat dalam ni? Yang ni, kita buatlah macam biasa. AD minus BC. So, kita kira 4QR plus Eh, sorry. Minus. Minus. Minus 3QR equals to 9. So, QR equals to 9. Okay. So, this is the first equation. Next, kita tengok untuk... Okay. Kita ambil warna lain. Kita ambil uh, orange. Okay. So, M21. So, row 2. Kita padamlah. Okay. 21, row 2. Wih. Sorry, sorry. Okay, row 2. Column 1. So, yang tinggal untuk M22. M21, sorry. M21 is equals to P2P R 4R. Okey. So, buat macam biasa. AD minus BC. Okey, soalan. Perlu tak kita letak tanda positif, negatif apa semua tu? Tak perlu. So tulis kat sini. No need positive, negative sign. Sebab this is minor. Not cofactor. So kalau cofactor baru kita deal dengan positif, negatif, positif tu. So Uh, what is the value of M21? M21 we have 12. So 12 equals to 4PR minus 2PR. So kita akan dapat 2PR equals to 12. Okay. So kita tengok pula M22. Okay. So M22. Okay. Ni tadi terpadam dia Q kan tadi kat sini. Okay. Kita guna warna Biru muda. Okay. So, M22 equals to 8. So, row 2. Column 2. Okay. So, kita akan dapat. M22 equals to 1 2P 1 4R. So, what is the value of M22? 8. So, 4R minus 2P. Okay, so ini adalah equation-equation yang kita ada. Okay, sekarang ni equation 1, equation 2, equation 3. So, kita akan selesaikan ketiga-tiga equation ini untuk cari nilai P, Q dan R. So, contohnya saya ambil daripada equation, um, saya ambil daripada equation 2 lah. Okay, so from 2. Tak kisah eh? nak ambil daripada mana-mana pun from 2, 2PR equals to 12. So R equals to 12 over 2P. So R equals to 6 over P. So kita akan substitute into 3. So 8 equals to 4R. Sini eh. 4R is eh, so. We have R. You already have R. Sorry. 4R 6 over P minus 2P. Okay, so selesaikan. 24 minus 2P square minus 8P equals to 0. So, simplify. Minus 12 equals to 0. Okay, so kita akan dapat 2 values of P. P equals to 6. P minus 12. Sorry, P plus 6. P minus 2 equals to 0. So, we'll get P equals to negative 6. P equals to 2. Okay, sekarang ni cuba tengok balik what is P. P adalah... Kuantiti kan. So, kuantiti. Maksudnya. Boleh tak P negatif? Bilangan boleh negatif tak? Tak boleh. So, that's why kita akan ambil. P equals to 2. So, P equals to 2 into R. So, therefore. R equals to 6 over 2. So, we'll get R equals to 3. So, R equals to 3. Kita akan substitute into 1. So, what is 1? QR equals to 9. So, 1. QR equals to 9. So, Q kita akan dapat 3. Then, kita ada R equals to 3, R Q equals to 3 and P equals to 2. Okay, ha, so tulis dia balik. Senang kita nak cari nanti. So, P equals to 2, Q equals to 3 and R equals to 3. Okay, so done for question C. Okay, now moving to question 4. Find the determinant coefficient adjoint of matrix A and A inverse of matrix A hence find the value of X, Y, Z so from q, p q r yang kita dah ada kita akan masukkan dalam matrix A untuk cari determinant cofactor adjoint dan A inverse so kita akan substitute by substitute p q r sorry a substitute p q r ke dalam a kita so 1 2 4 1 3 9 1 3 10 so this is our p nanti kiralah okey Selepas so, dah substitute After Substituting P, Q and R Ok So sekarang ni kita nak cari determinant So determinant Pilih satu row So for example we have row 1 So 1 So tutup kita akan dapat 3, 3, 9, 12 Then 2 11912 tutup 4 tutup row dan column 4 kita akan dapat 13 13 okey dan jangan lupa bila kita main kita buat determinant. kena ada positif negatif positif okey so kita pun kira dalam ni macam biasalah ad minus bc ad minus bc AD minus BC. Then kita akan dapat determinant equals to 3. Then kita akan cari cofactor. So cofactor of A. So cofactor tu yang mana? Ya rumah besar tu. Kita akan tutup each row and column. So 3, 9, 3, 12. Kalau kita tutup 1. Kalau kita tutup 2. Kita akan dapat One nine one twelve, one twelve, sorry. Then kalau kita tutup four, yang dekat row one tu, one three one three. Okay. Next, tutup row two column one, one yang dekat kedua tu, two three four twelve. Then the next was, the next one is one four one twelve, and one 1, 2 1 3 and for the row 3 2 3 4 9 1 4 1 9 1 2 1 3 Okay, so jom kita pergi cantik sikit dan jangan lupa ini nama dia minor so cofactor tu apa kita akan letak positif negatif positif secara alternating. Okey, selang seli. Lepas tu dalam ni semua adalah determinan. Kita nak eh bukan determinan, kita akan kira dia punya AD minus BC itulah. Okey, semua ni adalah AD minus BC. Okay, so bila kita kira setiap satu, kita akan dapat cofactor. ada tak muat dah tu. So, cofactor A is equals to 9, negative 3, 0. -12, eight, negative 12, 8, negative 1, 6, negative 5, 1. Okey. so kita dapat cofactor, kita akan cari adjoint. So, what is adjoint? Adjoint adalah cofactor transpose. So, kita akan transposekan dia. So, kita akan dapat 9, negative 3, 0, negative 12, 8, negative 1, 6, negative 5, 1. Okey. So, kita dah ada adjoin. Lepas tu, soalan suruh cari A inverse. Okay, tu kita tulis kat tepi eh. So, what is A inverse? So, formula untuk A inverse adalah 1 over determinant times adjoin. So, we have determinant kita kira 1 over 3. So, what is our adjoin? Adjoin tadi kita dah kira 9, negative 3, 0. Negative 12, 8, negative 1. 6 negative 5 1. Okay, so kita akan dapat A inverse equals to 3 negative 1 0 negative 4 8 over 3 negative 1 over 3 2 negative 5 over 3 1 over 3. So this is our A inverse. Okay, so baca balik soalan dia kata, Hence, find the values of x, y and z. So, bila kita ada hence, Maksudnya kita kena gunakan apa yang kita dah ada sebelum ni untuk cari x, y dan z. So, kita dah uh, form satu equation matrix AX equals to B. Kita nak cari X sahaja. Maksudnya kita nak kita nak X je dekat sini. Okay, sorry. Kita nak X je dekat sini. So, macam mana nak hilangkan X tu? Kita akan dar... Eh, macam mana nak hilangkan X? Macam mana nak hilangkan A? Jadi so, kita akan darabkan both side dengan A inverse. So, A inverse B. So, identity X equals to A inverse B. So, identity darab X, masih lagi X lah. Inverse B. So, A inverse kita dah ada tadi, yang kita dah kira perpanjang tadi. 3, negative 1, 0. Negative 4, 8 over 3. Negative 1 over 3. Yang atas tadi tu lah. 2, negative 5 over 3. 1 over 3 tu darab matriks B. B tu yang mana? Yang tadi kita dah cari dekat sini. Ha, so, ke mana lain. This is matriks B. Okay, so darabkan dengan A inverse. So, B 18, 31, 37. Dan X, Y, Z tu dekat sini. Adalah matriks X. Okay, so kita akan dapat X, Y, Z equals to darabkan setiap satu row darab kolom so 3 times 18 minus 4 times 31 plus 2 times 37 ha, seterusnya lah Okey. ha, darabkan semuanya sebab kita nak cari nilai times 31 minus 5 over 3 times 37 0 minus 1 over 3 times 31 Plus 1 over 3 times 37. So, kita akan dapat x, y, z kita sama dengan 4, 3, 2. Okay, so lepas tu kita buat apa? Kita akan keluarkan dia. So, x equals to 4. Y equals to, sorry kita beli eh. Yeah. Y equals to 3. Z equals to 2. Okay, so dah siap untuk question. Sekarang 15. kita tengok question 16. 16. Macam mana kita nak, uh, nak apa eh? nak wujudkan dia punya three equation lepas tu seterusnya kita nak wujudkan dia punya matrices. Okay, kita baca soalan sama-sama. The doctor has advised an osteoporosis patient to take enough magnesium, vitamin D and calcium to improve bone density. In a week, the patient has to take 8 units magnesium, 11 units vitamin D, 17 units calcium. The following are three types of capsule. That contains the three essential nutrients for the bones. Okay, so adalah kita pakar P apa, Y apa, Q apa, R apa. Okay, let X, Y, Z represent the number of capsule P, Q, and R respectively that patient has to be take uh, has to take in a week. Okay, ingat X, Y, Z adalah bilangan kapsul P, Q dan R. Dan kena i faham lagi sekali, patient tu dia kena ambil semua macam mana nak kata eh? Semua nutrien yang ada. Ha gitu. Dah jadi macam pegawai kesihatan pula. Semua nutrien perlu dia ambil. Okay? Dan kena ada dia punya tu. Dia punya dia punya apa yang nak kata? Total dia 8 magnesium, 11 vitamin D, 17 calcium. Okay so sekarang kita akan wujudkan dia punya equation. X, Y, Z tu kita nak letak dekat mana? Magnesium, vitamin, kalsium. Okay, magnesium. Saya tulis dekat atas magnesium tu lah eh. Okay, sebab ni magnesium kan. Kita tukar warna lah. Okay, so ni adalah untuk magnesium. So, magnesium, vitamin D and calcium. Okay. Lepas tu, kita ada total. Okay, tak apa. Tak nak tanya total tu. Okay, wujud kan? Eh, bagi tahu saya apa dia. Equation tu. Begitu satu. Masukkan sikit. Two X plus Y plus, y plus Z plus Z, plus z. z. equals to equals to eight. eight eight ke eighteen eighteen. Okay. Eight. Next equation. Kenapa 18 Ha, itulah kata. Okay, so kena tengok balik. Bukan, ini bukan equation dia. Okay, so sekarang tengok balik. Kita ada total. 8 magnesium, 11 vitamin D, 17 calcium So sebenarnya XYZ bukan pada magnesium, vitamin dan calcium Okay, sekarang ni kita okay, senang nak, nak nampak kan? Macam mana saya tulis lah? Okay, kita tulis tepi ni. Okay, kita tulis dulu total. Total untuk magnesium adalah 8. Total untuk vitamin D adalah 11. Total untuk kalsium 17. Lepas tu X, Y, Z adalah bilangan kapsul P, Q, R. So X, Y, Z kita adalah dekat sini. Ha, bukan pada magnesium, vitamin D dan kalsium. So maksudnya kalau soalan uh, soalan tadi? Soalan 15, kita ambil equation kita secara macam ni kan? Sekarang kita akan ambil equation kita secara ke bawah macam ni. So dia akan jadi 2x plus y plus 4 eh apa? Ah, 4z equals to 8. Sebab kita ada total magnesium, kita ada total vitamin D, kita ada total kalsium. That's why kita ambil ke bawah. Okay, clear tak setakat ni? Clear madam. Clear. Clear. Okay, so ingat bila dapat soalan, kalau boleh cari dulu total tu untuk siapa. So macam tadi kita dah tahu total dia untuk setiap uh, uh, apa yang nak kata jenis nutrien dia tu. Uh, magnesium, vitamin D, kalsium. So daripada situ kita tahu kita akan ambil uh, macam tu lah. Uh. okay so XYZ adalah kita punya kapsul P, Q N R. So second equation kita tahu tak ya. Apa dia? X plus 2Y plus Z x plus yes 2y plus 6z goes to 11 and the last one x plus 3y atas sikit plus 10z equals to 17 so ini adalah kita punya equation okay dan Eh, apa benda same matrix kan? <laughs> sorry, sorry. Okay, so ini adalah tiga equation dan macam biasa kita akan jadikan dia dalam bentuk matrices. So, dan macam biasa juga. Bila kita nak Jadikan di dalam bentuk matrices, kita kena ambil dia punya coefficient for every x, y and z. So, 2, 1, 4, 1, 2, 6, 1, 3, 10 times x, y, z equals to 8, 11, 17. So, this is our A, x equals to B. Okay. Okay, now for question B kita nak cari A inverse menggunakan adjoint method. So, formula adalah A inverse equals to 1 over determinant. Ha, ada dekat situ, dah tulis. Okay, so 1 over determinant times adjoint. Dan adjoint adalah apa? Co-factor. So, we need to find determinant dan juga adjoint. So, saya dah tulis dekat situ siap-siap. Okay, untuk kira determinant, pilih any row atau column yang kita suka. For example, saya nak row 1. Okay, so tengok nombor dia 2. Okay, so 2. So tutup row dan column dia. So yang tinggal adalah 2, 6, 3, 10. Okay. So dalam ni kita akan kira menggunakan AD minus BC. Okay. So cuba kita tutup. Kita tutup row kedua pula. Eh row 1 pula. Row 1 eh nombor 1. Okay. So tutup 1. Okay, yang tinggal adalah 16110. So, 16110, number 1. Okay, so macam itulah. Then, kita tengok yang seterusnya. Bila kita tutup 4, kita dapat, kita tutup 4, 1, 2, 1, 3. Dan sign dia mesti alternating positif, ni saya dah tulis, negatif, positif. Kalau kita ambil row 2, dia, eh, dia akan jadi, ni row 2 eh, row 2, dia akan jadi negatif, positif, negatif. Tapi ni sebab kita ambil row 1. Okay, so kita kira, kita akan dapat 4 determinant. Dan kita kira adjoint daripada matrix A kita. So, yang ni pun saya dah tulis siap-siap. Dan cofactor pun masih lagi benda yang sama macam tadi. Kita tutup row 1 dan row 2. Kita ambil je number dia. Tapi, kita tak payah darab number yang kita tutup tu. Okay, contohnya kita tak payah darab 2 tu sebab ni cofactor. Kita hanya darab nombor dekat depan. Kalau kita nak cari determinant. Sekarang kita nak cari cofactor. So, tutup setiap satu number. Dan kita akan dapat dia punya AD minus BC yang dekat dalam tu. Okey. Lepas tu, since ini adalah cofactor, kita akan gunakan sign alternating ni, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif. Okey, setiap rumah kecil-kecil tu kita akan masukkan positif, negatif, positif. Dan macam biasa, dalam tu kita akan kira AD minus BC. So, kita dah dapat cofactor. Lepas tu kita nak cari trans adjoint uh, adjoint adjoin adalah cofactor transpose so apa maksud uh, transpose daripada row kita tukar kepada column ha, kita tukar kedudukan dia macam tu so kita dapatlah dia punya adjoint so barulah kita boleh cari determinant uh, sorry inverse again formula dia adalah 1 over determinant times adjoint so kita akan dapat ini sebagai dia punya a inverse this one. Okay, this one is A inverse. Okay, now moving to, eh belum, tak siap lagi question B. Ah, sorry, tak habis lagi question B, kita kena cari hands, find the values of X, Y and Z. So, bila ada hands, maksudnya kita kena gunakan A inverse kita untuk cari X, Y dan Z. So, daripada soalan, kita dah ada, daripada soalan A tu, kita dah ada AX equals to B, yang ni. So, daripada AX equals to B, kita akan cari A inverse. So, eh, kita akan cari x. Bila kita nak cari x, kita kena hilangkan a ni. So nak hilangkan a, kita akan darabkan a inverse sebelah dia. Tapi bila kita darab sebelah kiri, sebelah kanan pun kita kena darabkan dengan a inverse. So a inverse darab a wajib jadi i. Okay. Then sebelah kanan a inverse times b. So x equals to a inverse times b. So what is a inverse? Kita cari dekat atas tu. X adalah XYZ. Okay. So, A inverse adalah 1 over 2, 1 over 2, negative 1 over 2. Kita cari dekat atas tadi. Okay. Yang kita highlightkan kuning kat atas tu. Negative 5 over 4, 3 over 4. Darab matrix B. Matrix B yang mana? Yang kita dah cari dekat soalan tadilah. 8, 11, 17. 8, 11, 17. Okay. Lepas tu kita akan darab. Okey. Row darab column. Lepas tu kita dapat lagi. Row darab column. Okey, lepas tu buat lagi. Ha buang warna ni dan ni row darab column. Okey. So, kita akan dapat, itu saya dah tunjuk dekat soalan 15 tadi eh, macam kita tak buat. So, kita akan dapat nilai dia adalah 1 2 1. Okey. So, dah dapat macam ni Jangan tinggalkan dalam bentuk matrix. Kita nak value x, y dan z. So x equals to 1, y equals to 2 and z equals to 1. Okay, so cuba balik. Eh, cuba tengok balik. X, y, z adalah apa? X, y, z adalah number of capsule. Okay. So, now moving to question C. The cost for each capsule P, Q and R are 10 ringgit, 11, uh, 15 and 70 respectively. How much will it Will the expenses be for uh, four weeks if the patient follow the doctor's advice? So, apa yang kita dapat nilai X, Y dan Z itu adalah bilangan kapsul untuk seminggu. Sekarang ni dia dah bagi harga setiap kapsul. Dan kita perlu kira dia punya expenses in 4 weeks. Okay, so, kita tengok pada soalan tadi. So, we have cost for P adalah RM10. Cos for Q adalah RM15. Cos for R, RM17. So, apa yang kita akan buat adalah X, Y, Z ini adalah apa tadi? Kita tengok tadi X, Y, Z adalah bilangan PQR kan? So, setiap nilai X, Y, Z ni kita akan darabkan dengan harga dia. Therefore, kita akan ambil 10 times 1. Okay, sini eh. Plus, harga untuk Q adalah 15. Bilangan dia berapa? 2. Harga untuk R is 17. Bilangan dia adalah 1. Tapi ini untuk seminggu. Kita kena cari untuk 4 minggu. So, 4 weeks. Okay. So, kita akan dapat jawapan dia nanti. RM57. Okay. RM57 darab, sorry. RM57 tu baru darabkan dengan dengan 4. Tak darab 4 lagi. Okey, salah. RM57 darabkan dengan 4. Okey. So, dapatlah RM228. So, this is our answer. 57 tu baru dalam bracket tu eh. 10 plus 30 plus 17. 57 darab 4. So, dapat RM228. Okey, so done for question 16. Okey, so example 17. Given the matrices P and Q. Find PQ and hence find P inverse. Ini sama macam soalan cari inverse menggunakan properties. Okay, so yang ni pun saya tunjuk terus. Okay, so this is our PQ. Kita kena darab. So saya paling suka cara darab. Darab secara tika macam ni. So bagi saya dia kurang careless mistake dan kita tak pening nak kira eh row mana kita nak ambil tadi? Eh column mana kita nak ambil? Eh nak letak mana? Ha, dia tak ada kurang careless mistake dia. So bila kita darabkan P and Q, so this is P, this is Q. Okay, so kita dapat 3000300003 dan ini sebenarnya adalah 3i sebab kita tahu kita boleh keluarkan 3, 0, uh, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Ha. So this is our i. So dapat 3i. So sebenarnya PQ equals to 3I. Okay soalan dia kata, hence find P inverse. Macam mana nak cari P inverse daripada PQ equals to 3I? 3I darab P inverse. Yes 3I darab P inverse. Okay so macam mana wujudnya tiba-tiba sebab kita nak cari P inverse. Kita soalan minta cari P inverse. Tapi kita, dalam equation kita tak ada So bila benda yang tak ada kita akan wujudkan Wujudkan means kita akan darab P inverse pada equation kita So kita darabkan dekat mana? Dekat tepi P, dia wajib dekat tepi P Okay so untuk yang ini kita darabkanlah dekat sini Okay so that we have P inverse P equals to IQ Equals to 3P inverse So I, so both side ada I So I kalau dia darab dengan matrix tak ada apa-apa So we have 3 3 P, P inverse equals to Q Kita nak P inverse sahaja So 3 tu kita boleh jadikan 1 over 3 times Q So what is our matrix Q 2 negative 3 2 negative 1 0 Negative 3 0 3 Okay, so every entry, every number dalam matrices tu kita akan darabkan dengan 1 over 3. So P inverse sebenarnya adalah 2 over 3, 2 over 3, negative 1, 2 over 3, negative 1 over 3, 0, negative 1, 0, 1. So ini adalah P inverse kita. Okay, darabkan PQ, dapat PQ equals to 3i, dan gunakan properties, darabkan P inverse both side P inverse Itu adalah cara untuk cari P inverse Okay Dan kita akan gunakan P inverse kita Untuk selesaikan soalan B So kita tengok balik soalan B Okay tu P inverse kita eh Kita ingat P inverse kita Okay itu Okay So Tengok balik soalan yang a housewife tu Bukan a housewife Oh housewives Okay, so we have a table shows the quantity and amount paid for three items Bought by three housewives in a supermarket Okay, so we have the price Sugar, flour and rice X, Y and Z respectively So dia dah bagi tahu siap-siap dekat sini Sugar, flour and rice adalah X, Y, Z So X, Y, Z Okay Form a system of linear equation From the above information And write the system of linear equation In matrix A, X equals to B Okay, bagi tahu saya apa dia dia punya equation three x plus three y swai plus three z equal to nineteen point five zero. Okay, thank you, Shahbimi. 6 x tambah three y tambah six z. Yeah, sama dengan. Sama dengan Dua satu poin tiga kosong Yes ha, itu tahu Betul lah tu A good start lah tu Okay Last one Akil Satu lagi Tiga X Tambah enam Y Tambah enam Z Sama dengan dua puluh satu Enam Z Sama dengan Dua puluh satu Okay Thank you so much Akil Okay So itu adalah equation Kita ambil Secara Macam ni Okay Sebab kita dah ada total Bagi setiap Aminah, Marini dan Suilan tu Okay Then lepas kita dah cari equation, kita kena buat dalam bentuk matrix. Ini bila kita nak buat dalam bentuk matrix, jadikan dia dalam bentuk matrix, nombor-nombor depan x, y, z tu kita akan jadikan dia sebagai satu matrix. So 3, 6, 3, 6, 3, 6, 3, 6, 6, times x y z 6, 6, 3, 6, 6, 3, kau nak tulis pun tak apa, tak nak tulis pun tak apa. So 21.3. Okay. Okay, okay tak? Okay, okay. Okay. So. Okay. so sekarang ini adalah A X equals to B. Okay, so kita ada matrik A X equals to B. Tapi, bila kita baca balik soalan seterusnya, dia kata Rewrite AX equals to B in the form KPX equals to B where A equals to KP. So sekarang ni, kalau faham maksud soalan dia, dia suruh buat apa sebenarnya? Anyone? Dia suruh buat apa soalan ni sebenarnya Benda dia merepek tu? AX equals to B benda-benda? Tak clear tak clear? dia suruh tukar A kepada KP je. Yes, dia suruh tukar A kepada KP. P tu adalah matrik yang dekat atas tadi tu. Ni, ha, matrik ni. So, maksudnya, dah kenapa saya bulatkan lah. tak apa. Okay, maksudnya P1212122 tu sebenarnya adalah hasil darab satu constant untuk dapatkan A. So, ini adalah matrik P. Saya selim balik. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2 Ni metrik P So ni metrik X X, Y, Z X equals to B 16.5, 21.3, 21 So kita nak darabkan apa dekat depan P Supaya dia jadi A Nak darabkan dengan constant apa? 3 Three. yes. Yes, very good. So, three. So, ini adalah kita punya constant K. Okay, so sebenarnya A, A X equals to B, kita boleh tulis sebagai 3 P X equals to B. Ha, macam tu lah. Okay, so where K equals to, dia suruh tulis tak K, tak apa. K tak apa. So, tak payah tulis pun tak apa. K equals to P. Okay Sekarang dia kata kita dah tukar ni. Hence determine the value of k. Ha, soalan suruh cari eh. Determine, determine the value of k maksudnya kita kena state kan. What is k. Hence find the value of x, y and z. So macam tadi daripada 3px equals to b kita nak cari x. Okay. Apa yang kita boleh pindahkan dulu? 3 boleh tak kita pindah sesuka hati jadi 1 over 3? Tak. Tiga, tiga. Boleh tak? Boleh. Boleh. Tiga boleh sebab dia. Okay, nombor boleh. Kita boleh pindah macam kita buat selalu. Macam kita buat uh, chapter 1, chapter 2 yang equation biasa tu boleh. Okay. Sekarang ni, kita, nah, tiga tu kita dah pindah. So, jadi one over three. So, sekarang apa yang kita akan buat, kita nak pindahkan P. Supaya left hand side kita tinggal X je. So, kita akan darabkan P inverse both side. So 1 over 3 P inverse B So X Okay dia sebenarnya adalah IX kan Identity Tapi bila identity kita boleh hilangkan dia So X equals to 1 over 3 P inverse B So X X tadi adalah apa X, Y, Z kan Sini eh X adalah X, Y, Z So X, Y, Z E equals to 1 over 3 oh, Besar pula okay, Times P inverse P inverse yang kita dah cari dekat soalan A tadi tu Yang saya salin balik tadi eh okay, A, P inverse kita adalah 2 over 3 Mana tadi? Ha, ni. 2 over 3, 2 over 3, negative 1 2 over 3, negative 1 over 3, 0 Negative 1, 0, 1 Okay, darab B. B kita Ya ini. So sixteen point five twenty one point three twenty one. So kita pun darab. Okey. Macam biasa bila kita nak darab kita akan darabkan. Tukar warna. Row darab column. So dia akan jadi one over three. Saya buat semua besar telah terus. Okey. So 2 over 3 times 16.5 plus 2 over 3 times 21.3 minus 1 times 21. Then again, benda yang sama. 16.5 minus 1 over 3 times 21.3 plus 0. Then row ketiga, negative 1 times 16.5 plus 0 plus 1 times 21. So kita akan dapat nilai x y z equals to 1.4 1.3 1.5 tapi bila kita dah dapat kita kena keluarkan jangan tulis dalam bentuk matriks so therefore x equals to 1.4 y equals to 1.3 and z equals to 1.5 Okay? so dah settle untuk question 17